motor. Lepas tu, daripada lelaki kita naik motor, 2-3 tahun dia naik van. Van jenazah. Yang ini yang saya cari nak buktikan isu siput babi ni. Saya berceramah pada majlis abal, convention majlis abal Islami. Anjuran yang ini. Habis saya ceramah, datang seorang pegawai marah. Dia tanya, macam mana isu yang saya bagi tadi? Tahu tak apa isu? Isu yang dia bagi ni, sepupu dia bekerja sebagai seorang pegawai bank di Kepong. Bila nak approve loan, pegawai bank kena pergi premis kan? Pergi cek premis, sama ni jual kak kak, jual ganja kak, jual dadah kak, jual limau kak, tuan. Haa, nak kena betah lah, supaya loan ni hanya untuk perniagaan-perniagaan yang betul. Bila dia nak balik, dia tengok ada satu pintu. Pintu apa ni? Ini encik, kita punya juga, tapi lain berniaga. Kalau you punya, buka lah, saya mau tengok. Nanti you jual ganja kan, sekat air biak, boleh lagi. Betul? Dia dalam keadaan sebuah salah, dia buka. Rupanya dalam tu adalah orkestra filharmonik. Kerek-kerek-kerek. Beribu-ribu katak melompat-lompat macam ahli parlimen. Ya, tuan-tuan. Melompat. Ahli parlimen memang suka lompat. Kaya lepas tu. Tanya buat apa ni? Orang Jawa banyak makan ini katak. Tak ada. Orang Jawa memang makan katak. Saya ingat lagi dulu saya sekolah tuan-tuan ambil tak ada. Pak mati, masa muda, jadi duit tak ada. Cari katak, malam-malam mencari, pergi cari katak. Jual kat Sembang Kuala, Alasta. Dapat 30 sen buat tambang di sekolah. Orang susah. Tinggal mak lah bila, tuan-tuan. Memang suka, susah, susah tu lah, ya Allah. Cari katak, tuan-tuan. Katak sok, macam tu. Dalam apa? Dalam benda. Memang makan katak orang-orang Tionghoa lah, orang Cina. Tapi tak nak ini macam banyak, kata dia. Habis apa bikin? Bikin sardin. Mana ada sardin katak? Bukan sardin katak. Habis semua sardin ada lho. Ini katak, dia rebus, dia punya perut angkat. Buat itu rebus, bikin sardin. Itu sebab sardin, dia punya kuah macam lihat-lihat itu macam. Itu katak lah. Saya budak ITM tuan-tuan. Saya ingat saya hidup dengan katak. Dengan sardin lah. Saya besar dengan sardin. Ya Allah. Ini isu ni lagi dahsyat. Mandan semua. Untuk memekatkan susu, dia letak siput khinzir. Tuan-tuan, isu ni saya ambil daripada CAP ya, Consumer Association of Penang. Dia orang yang banyak buat isu ni. Tuan-tuan, sebab dia orang ada lab, dia orang ada evidence, dia orang ada macam-macam. Jadi presentation yang biru ni, kita berkongsi dengan CAP. Saya tolong sampaikan kepada tuan-tuan. Biasa minum susu lembu, biasa. Biasa? Minum susu lembu? Manis ke tawar susu lembu? Apa buat susu lembu manis ke tawar? Tapi kenapa pula susu tepung yang kononnya susu lembu itu manis? Iyalah, kenapa manis? Kerana dia nak bagi sama. Saya tak tahu, tengok orang duk tanya saya tak tahu. Sampai saya dapat anak kecil ni, bawa ni baru saya tahu, patutlah. Rupanya susu ibu ni manis. Ya tuan-tuan, itu sebab dibuat susu tepung ni manis. Faham? Nak bagi sama dengan susu ibu. Jadi manis dia letak apa? Gu?
anak kecil kita kena kencing mana? Makan gula. Tak pasal-pasal. Apa benda lah? Faham tuan-tuan? Jadi akhirnya kita buat uji kaji. Kita ambil susu lembu ni, susu tepung ni, kita bagi lembu makan. Apa jadi tuan-tuan? Tak sampai 30 hari, mampu yang anak lembu. Susu lembu yang anak kita makan, bagi makan dekat anak lembu, mampu yang lembu. Astaghfirullahaladzim. Apa yang kita bagi anak-anak kita makan? Anak-anak kita jadi apa benda dia tak tahu? Hari Raya dekat kan, perempuan? Sekarang ni dah siap. Dapat lagi siapa-siapa kuih? Tak dapat belum? Belum ya? Maksudnya dah kena hantar dah siapa-siapa kuih. Untuk nak melembutkan kek kuih, kita letak satu serbuk. Warna putih serbuk tu. Serbuk tu adalah lecithin. Lecithin ni dibuat daripada bulu binatang dan rambut manusia, terutama made in China. Di China rakyat dia berbilion tuan-tuan. Rambut tak tahu nak buang kat mana tuan-tuan, dia ambil, di proses makan rambut kita. Suka tak makan fishball fish cake? Fishball fish cake dicampur dengan serbuk, serbuk plasma. Serbuk plasma ni dibuat daripada buangan darah lembu. Bila darah lembu dekat pusat pembelian banyak tau, bertantan darah satu hari, diambil, dibuangkan yang merah tu, tinggal yang air lisa dia tu, itu plasma darah. Bila dia letak dalam fishball fish cake memang A, patut kita jadi Dracula. Tuan-tuan, makan darah, isap darah. Ya tuan-tuan. Allah. Habis nak makan apa doktor? Aku pun tak tahu. Perempuan ya? Malam ni saya nak ajar baik. Kalau perempuan nak pergi tuk tanah, terutama dekat halaman rumah, pokok bunga, banyak rumput je. Tak payah susah-susah nak jadi racun. Racun main. Apa kita buat? Ambil Ajinomoto 2 paket, letak dalam kok yang botol besar. Lepas tu siramlah dekat halaman rumah kita. Mampu lah rumput-rumput tu. Betapa racunnya Ajinomoto bila dicampur dengan Coca-Cola. Tuan-tuan, nak cuci enjin kereta, nak beli yang spray enjin kereta di Greece tu RM30, betul? Tak payah beli Coca-Cola sahaja. Spray lah dekat enjin kereta. Berkilat-kilat lah enjin kereta kita. Kalau mak sambil-sambil spray tu dah harga. Ah, kita minum lah. Maka berkilat-kilat lah mulut kita pula. Ya tuan-tuan, racun sok. Kopi, tok nenek kita dulu dia beli biji kopi, betul? Kemudian dia campur dengan apa, gula merah, ditumbuk, ditapis, dimakan. Bukan mais cawan lagi dah, mais kilo. Hari ni kita punya kopi segera, semua flavor saja. It's not real kopi, perasa kopi saja. Hari Raya dekat. Kalau kita nak beli butter, tahu butter? Mentega. Mahal betul? Tak payahlah beli mentega. Belilah. Apa ni? Margarin. Kerana margarin ni adalah, ataupun kalau margarin pun mahal, kita ambil plastik-plastik bag kat belakang rumah tu, kan? Kita kepuit pun boleh dijadikan margarin. Kerana margarin ni hanya kurang satu molekul saja sama dengan plastik.